Pelaksanaan Pas Perjalanan Tanpa Had MY100 telah memberi penjimatan lebih RM47.3 juta kepada pengguna sepanjang tahun lalu. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook memaklumkan, menerusi angka transaksi yang dicatatkan, pengguna hanya membayar RM75.76 juta, lebih rendah berbanding jumlah tambang sebenar sebanyak RM123.14 juta. Menurut beliau, perkhidmatan rail mencatatkan transaksi sebanyak RM63.6 juta, manakala perkhidmatan bas merekodkan RM8.1 juta transaksi. We have saved you RM47 million throughout the year of 2019 for those rapid users. Jadi ini merupakan satu penjimatan yang sangat ketara, 47 million yang masih berada dalam dompet mereka. Jadi ini adalah sesuatu yang amat-amat baik dan kita harap angka ini akan terus meningkat. Kerana lebih ramai pengguna pakai, lebih banyak mereka menggunakan pengangkutan awam kita, maka lebih banyak penjimatan. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena taklimat pencapaian Pas Perjalanan Tanpa Had MY100 dan MY50 di Ibu Negara. MY50 turut mencatatkan penjimatan sebanyak RM1.09 juta buat penggunanya daripada jumlah tambang sebenar berjumlah RM1.87 juta. Dari segi jualan, 1.17 juta pas MY100 berjaya dijual dan MY50 pula mencatatkan jualan sebanyak 33,000 dengan RM1.7 juta transaksi. Pada 2019, jumlah penumpang rapid rail meningkat 11% kepada 236 juta, manakala penumpang rapid bus menyusut 11% kepada 160 juta.